jom dapatkan limited edition Vitdaily Road to Japan t-shirt. Ha, RM40 je bro. Supportlah Vitdaily sikit. Oh, that part's too loud. Easy. Okay, hari ni Vitdaily ada dekat main place. Okay, kita nak pergi kerja Seoul Garden Hotpot. Yang hari tu kita orang kerja Seoul Garden Buffet Set. Tapi this one is Seoul Garden Hotpot lah. Hotpot. So nak tengok best ke tak makan kat sini? Jom, kita tengok. Okay, kita orang dah sampai dekat Seoul Garden, dekat main place ni. You cerah gila muka aku. Syafiq tengah ready-ready equipment. Dan lepas kita dah setting meja ni, kita orang boleh terus shoot lah. So this one is our equipment. Equipment ni dah lama dah. Okay, 60D dah almost berapa tahun? 7 tahun. Lens pun dah agak lama. Tapi mic ni baru. Mic ni, this one is baru. Okay, yang ni Apple. Bukan Cina, yang boleh refill lah. Yang ni boleh refill. Okay, sementara tunggu kita orang nak review kejap lagi ni, aku nak jawab lah ada beberapa soalan yang selalu gila orang tanya dekat Vitdaily punya komen, sama ada dekat YouTube channel ataupun dekat Facebook page. Soalan ni ialah, macam mana aku maintain badan walaupun aku makan banyak? Okay, sebenarnya aku tak adalah makan banyak pun. Dan kita orang masa review, kita orang tak makan banyak. Okay, tapi kita orang makan banyak kali. Yes, yang tu betul. Even kalau kita orang pergi Penang pun, kita orang tak makan sekali satu tempat tu makan banyak-banyak. Gila babi punya makan. Tak ada. Kita orang makan sikit-sikit tapi dekat banyak tempat. Okay, ada lebih kurang 3 menu lagi untuk saya habiskan. Dan nanti kita orang akan postkan videonya. Mungkin lagi 2-3 minggu. Oh, that part's too loud.